Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Bli Game. So hari ni Aki dekat hotel. Walaupun dekat hotel, kita bekerja buat gaming sebab Aki tak ada dengan Afi kentang. Mainlah sendiri ya. So tak membuang masa, je kita main Roblox bukan Loblox. Lampu ni cantik weh. Let's go. Okey, inilah profil kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So hari ni Akil nak main game terpom Color Block. Dulu Aki dah main dengan Afiq Kentang. Kali ni Aki nak main sorang-sorang pula sebab kena ikut warna dia. Lepas tu kan kita tengok siapa yang menang. Tengok dia punya tumit tinggi. Dia tengah berlawan tu. Dia kena pergi dekat magenta. Dekat warna yang tu lah, ikut warna. Kalau dia tak ikut warna, dia jatuh. So dia kena lari-lari cepat. Korang rasa siapa yang menang? Yang bawa teddy bear tu ke? Yang baju kelakar tu? Cepat. Bahayanya. Cepat. Kita tengok dia orang berlawan lah ni. Oh, sikit lagi dia nak jatuh. Sikit lagi tadi. So biarlah korang main lah ya. Kita nak tengok dekat keliling ni ada barang-barang. Barang ni kita boleh belilah. Tapi pakai robak kan, nanti bazir pula kan. So ada popi. Takutnya. Tak nak. Mahal pula kena bayar nanti. Hai, assalamualaikum. Ui, yang tu menang. Wow, pemenang dia. Itulah orangnya. Dia pakai teddy bear cantik weh. Kan berjoget dia. Berjoget dekat tengah ya. Aki dah level 6 tau dalam game ni. Jangan main-main tau. Jom. Kita pergi. Okay. So kita nak low gravity, double block mode atau unicorn. Mana? Aki tak tekan tadi. Aki main je lah ya. Yay. Low gravity. Low gravity maksudnya dia jadi macam ini rupanya. Okay, dia boleh lompat. Dia macam terbang. Macam ada main obi pula kan. Sian. Sini cepat semua. Okay, Aki rasa Aki akan lawan yang teddy bear ni. Sebab dia menang tadi tau. Aki akan pastikan yang Aki pula yang menang ya. Korang rasa siapa yang menang? Cuba teka. Mestilah Aki Zulkifli. Mana Sian? Ke Sian? Yeay. Okay, ada ramai dah jatuh lah. Wow. Sebelah je. Main ML. Apa pula kita nak main ML? Aki nak main ni je. Roblox bukan plop. Betul ke magenta ni? Betul. Ada yang jatuh. Teddy bear tu dah jatuh. Kesian teddy bear. Yang penting Akil kena menang. Kenapa dengan Akido? Akido sudah lah malam buat YouTube. Dia tu main game je kerja. Diorang ni mesti ikut Akil kan. Tapi diorang level 7, level 3, level 15. Yang ada baju ni level 15 lah. Mesti dia protect baju dia. Cantik lagi. Sama dengan dia punya muka kan. Light red. Sini je. Dia melompat-lompat weh kerjanya. Warna biru. Sini. Cepat. Tapi buat apa Akil nak bagi suruh diorang cepat kan. Sebab Akil kena menang. Bukan bagi diorang menang. Lompat. Okey, nasib baik semua boleh melompat lah. Kalau tak tadi, kalah dah. Alamak. Okey. Cukup. Tinggal 4 orang lagi, 4 orang lagi. Light red. Sini je. Nampaknya kita masih berempat. Aku rasa kita akan bertahan lama game ni. Sebab game ni boleh lompat-lompat weh. Kan? Kita boleh lompat tinggi. Alah, mana white? Tidak! Alamak, jauhnya. Ada orang pula add time Akil tengah ni. Kita unfriend balik. Dahlah Akil tengah main, tiba-tiba tak boleh lompat. Sebab dikacau bahagian add friend tu. Mengacau lah add orang. Kena kalah, sia-sia je Akil kalah. Hayak. Okay. So kita nak main swim mode, flower mode. Swim lah, nak berenang. Apa yang kita jadi kalau berenang? Kita dah suka berenang. Okay. Alamak, flower mode. Flower mode ni macam susah. Sebab dia punya macam jarak-jarak. Lepas tu warnanya pening-pening pula kita tengok. Ada yang dah jatuh. Baru start game dah jatuh. Warna biru. Yang warna biru ni macam warna langit lah. Takut pula jatuh.
kan? Dia punya warna lebih kurang sama. Warna hijau. Hijau lime green. Yang ni senang kot. Sebab yang ni ikut warna. Dia macam tak ada kuasa. Aki nak tengok yang swimming tadi tu macam mana. Oh, red, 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 red. Cepat. Aduh. Ha. Aduh, yang tu dah jatuh. Eh, ini kenapa sih? Oh, beruang. Ya, ini beruang. Dia bawa beruang. Yang lagi seko tu jadi beruang. Hei, beruang ni jatuh. Kesian. Okay, nampaknya kita bertiga je. Siapa yang akan menang? Sebab yang bawa teddy bear ni pro rasanya. Orang yang bawa teddy bear, dia menang je sebelum ni. Warna black, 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 black. Ni, black. Bye. Eh, dia guna kuasa ke apa? Ke dia lag? Tak faham lah. Yang penting, kita kena menang. Tengok. Dia jalan relax je. Dia main tipu ke? Dark green, sini. Ha, tengok. Pelik lah. Mungkin dia lag lah. Aku rasa lag lah. Oh, sian. Mana warna sian? Sana ke sian? Ah! Tidak. Close. Kita kalah. Aki nak menang. Bagilah Aki menang sekali je. Takpelah. Ini baju, pakaian. Oh, kena beli semua baju ni. Any purchase of it will stay on your avatar. Oh, okay, okay. 10 win reward. Oh, dapat gold trail ya. Kalau kita, kita boleh buat flat. Ooh. Pusing-pusing. Lepas tu kita boleh tendang. Oh, kena tendang. Aduh, sakit. Aduh, kena tendang. Okay, lang ni apa? Oh, eh, lang. Ching, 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 ching. Spin. Wee. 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 Eh, wah, Aki dah ada warna oran. Oran pula. Warna golden kat belakang. Aki dah ambil reward ni kot. Gold trail reward. Sebab Aki dah menang 10 kali kot sebelum ni. Eh, diorang ni tak habis-habis lagi main. Tengok. Eh, dia main tipu lah. Rasa macam dia main tipu lah sebab dia dah jatuh tau. Tengok. Ha. Korang nampak kan? Dia main tipu. Sumpahlah dia main tipu. Tak elok lah main tipu. Hacking. Dia hack. Betul lah dia yang kata hacking. Ish. Main hack. Mana boleh. Tengok dia menang. Alamak. Mana? Siapa pemenangnya? Mana orang-orangnya? There is no winner. Oh. Oh, dia main, dia main hack lah. Ish, ish, ish. Lala tak ada siapa pemenang. Sepatutnya tak boleh main tipu. Tengok. Oh, dia terbang kat atas. Nampak sangat main tipu budak dua orang atas tu. Kita main apa? Mode apa pula ni? Aku pun tak tahu. Perempuan tu hack. Game start in. Apa ni? Magenta, magenta. Mana magenta? Ni, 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 ni. Oh, oh, ada angin. Angin tolak je. Uish. Cepat, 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 cepat. Ada angin, ada angin. Tidak. Tidak. Okay, okay, okay. Warna biru, warna biru. Okay, sini. Ya Allah, angin dia banyaknya. Kejap anginnya sana, kejap anginnya sini. Hati-hati semua. Okay, okay. Warna putih. Boleh, boleh. Kita boleh menang. Oh, angin dekat sini pula. Alamak, putih tak nampak sangat. Oh, yang tu terjatuh tadi dekat sebelah Akin. Mana purple? Purple. Okay, boleh, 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 boleh. Wee. Cepatlah. Warna sian. Ni ke sian? Ui, anginnya kuat. Nampaknya dekat sini tak ada orang main tipu kot. Sebab kita rasanya dia dah kena ban kot. Sebab dia main tipu. Main hack. Tak elok tau main hack-hack ni. Orang pro je tak main hack. Lompat sini. Lompat sini. Ha? Baru best main hobi. Okay. Sini. Oh, oh. Okay, nasib baik, nasib baik. Takutlah anginnya kuat. Yellow, yellow, yellow. Sini. Sini, sini. Ah! Eh, diorang berjalan atas apa tu? Oh, diorang dah jatuh. Diorang dah jatuh. Okay, kita tinggal bertiga je. Boleh menang, boleh menang, boleh menang, boleh menang. Warna pink pula. Aku rasa kan setiap kali main kita kena stay tengah supaya kita tak jauh sangat, tak dekat sangat. Kan? Wee! Bye. Oh, perempuan tu. Oh, perempuan tu jatuh. Ye, Aku menang ke? Warna brown. Ye, ye, Aku menang. Ye, ye, Aku menang. Tengok tu kepala berapi. Oh, kepala Aku tak berapi sangat lah dekat situ. Oh, berjoget-joget nampak. Ewa bule. Aduh, aduh. Ewa bule. Ewa bule. Spin, spin. Spin cepat.
Oh, dia berjoget macam biasa je kat situ. Teng, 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 teng. Oh, nak dolphin mode. Dolphin mode, dolphin mode. Dolphin mode dia jadi dolphin ke? Jom kita tengok. Satu, dua, tiga. Wih, ada dolphin. Wih. Warna merah. Oh, maksudnya kita bawa dolphin. Kita tak boleh lompat-lompat langsung. So ramai-ramai semua bawa dolphin ya, menunggang dolphin. Cucu, cucu. Cepat sikit semua. Duduk ikut warna. Oh, semuanya bawa ikan. Ini ikan dolphin eh. Nampak macam ikan lain je. Kan? Dengan orang menunggang kuda, ni menunggang dolphin pula. Pelik je lah. Korang cuba kalau main game ni, korang kena cepat-cepat. Dalam masa yang sama, kalau main game ni, korang dapat kenal warna baru kan. Macam ni, light red. Kan, warna merah muda. Oh, mak kau merah muda. Hey! Oh! Kan Akil berdiri betul tu. Ke ikan Akil berat sangat? Kalau respon, tak boleh. Alah. Apa hal tak boleh? Dia main hack kot. Tak nampak. Wah, dia orang semua jatuh masalahnya. Akil rasa dia orang, dia kelirukan kita. Akil rasa perempuan ni main hack. Ih, tak baik lah main hack je. Oh, giant mode. Giant lah, giant. Kita jadi orang giant. Baru best. Okay, okay, okay. Cepat, cepat. Ih, makcik ni dalam main hack. Orang lain semua kalah sebab awak, tahu tak? Besarnya. Ui, semua orang besar. Warna hitam. Ui. Jangan datang ramai-ramai, nanti jatuh. Berat sangat korang. Yang ni, perempuan main tipu ni. Perempuan ni main tipu. Jahatnya. Hacker betul lah perempuan ni. Eh, tengok. Korang nampak tak? Bencilah. Perempuan ni main hack. Oi, hacker. Jahatlah dia ni. Perempuan ni main hack. Report. Perempuan ni nama apa tadi? Y single door nama dia. Okay, kita tengok nama dia. Kita tekan nama dia. Kita report. Okay, perempuan ni dia main cheating. Submit. Hacker. Okay, submit dah. Dasar hacker betul perempuan ni. Tak baik main hack lah. Okay, next. Ni. Wow. Okay. Kita main. Satu, dua, tiga. Main hoverboard. Dah lama tak main hoverboard ya semua. Semua ada pakai hoverboard lah. Aki dah lama tak main hoverboard. Padam kau jatuh. Hoverboard dah lama tak main. Korang pernah main hoverboard tak? Cuba komen kat bawah. Aki pandai dah main hoverboard. Dulu Aki tak reti sangat. Warna kuning, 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 kuning. Cepat. Okay. Bye. Ni hacker ni. Benci betul lah hacker. Ingatkan perempuan, perempuan tu okay. Rupanya dia hacker. Tengok. Suka hati dia je. Dia main hack. Tengok. Dia tak jatuh pun. Relax je. Kan? Mana ada main macam tu. Tak ada langsung. Penipu punya perempuan. Oi. Cukup-cukup lah tu main hack. Padan muka. Ada hacker. Ish, tak baiklah main-main hack macam tu. Oi, dah jatuh. Ramai dah jatuh. Oh, tidak. Cepat. Warna orange. Sini. Akil akan menang sebab Akil memang pakar main hoverboard. Cepat. Warna coklat. Okay, warna coklat boleh. Lagi warna apa? Cepat. Akil nak menang ni. Warna putih. Yeay, warna putih. Warna putih dia macam keliru sikit lah. Tapi okay lah. So ada tidak. Jauh lah. Respon. Tak boleh. Alah, kalah. Lelaki tu menang lah. Akif Zafran. Tapi dia punya avatar pun lawa kan. Ada ekor musang. Disebabkan hacker perempuan ni lah kita kalah. Kalau tak, kita menang je. Okay. Lagi. Kita nak naik jetpack. Jetpack. Kalau naik jetpack, mesti kita boleh terbang tak jatuh-jatuh kan? Okay, cepat. Okay, jetpack. Dia tak ada terbang pun. Tidak. Dia macam ini je. Halah.
tapi semua terbang ya. Kalau terbang pun boleh jatuh, apalah. Minyaknya habis kalau kita tak pergi dekat warna yang betul. Oh, yo, orang Malaysia, angkasawan Malaysia. Oh, yo, orang angkasawan Malaysia lah. Okay, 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 okay. Cepat. Sien, Sien ke Sien? Mari sini. Saya nak kucing. Saya anak kucing. Oi, nama kau anak kucing? Oi, pelik. Oh, yo, okay, okay. Magenta, magenta. Okay, magenta. Semua angkasawan negara. Semua, mari sini. Kita kena menang, ya. Kita kena banggakan rakyat Malaysia semua. Cepat. Oh, yang bawa tadi pay. Perempuan tu main hack ke? Macam hacker. Macam hacker, macam bukan. Perempuan ni macam tak hack sangatlah. Eh? Tapi tak pasti jugalah dia ni. Kan? Okay. Oh, oh, tak, tak, tak. Dia bukan hacker. Yang hacker yang perempuan lagi satu tadi tu. Okay, okay. Boleh dark green. Kita pastikan yang kita menang. Akhir baru menang sekali je kan. Dah banyak game main. Tapi disebabkan hacker lah aku rasa. Kalau tak ada hacker, boleh je kita main. Boleh pergi jauh dah. Cepatlah. Oh, oh. Okay, nampaknya kita angkasawan negara bertiga saja. Kita anak kucing, angkasawan negara dan Akif Zulkifli. Oh! Nampaknya Akif berentap dengan orang Malaysia sahaja. Yang anak kucing dah jatuh. Kita Akif level 7, dia level 4. Go, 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 go. Okay. Bye! Akif menang. Yee, Akif menang. Wee, wee. Wow. Akif menang. Nampak? Akif kat tengah tu. Winner is Akif Zulkifli Gaming 1. Ni, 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 ni. Kita menang. Akif sukalah berjoget depan tu nampak. Barulah famous. Yeay, dah habis. Akif menang. Tapi ada hacker weh. Ha, korang rasa dia hack kan? Kalau macam tu kita kena buat macam mana eh? Sebab tak adil lah kan. Akif dah diri betul, lepas tu jatuh, lepas tu hacker tu pula tak kena ban-ban. Hello, hello. Jadi harap lepas ni kalau tak ada hacker kita boleh menang. Jadi terima kasih semua tadi video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.